Hello, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, jumpa lagi kita pada video kali ini. So, untuk video kali ini, cikgu nak menerangkan mengenai cara untuk kita buat pelaporan projek mini untuk ASK tingkatan 3 bab 1. Okey. So, sebelum cikgu masuk kepada pelaporan pada hari ini, cikgu nak flashback balik mengenai 5 fasa dalam pembangunan atau cara dan juga 4 teknik pemikiran komputasional yang cikgu dah terang pada kelas sebelum ini. Okay, so awak tengok slide cikgu. Okay, so cikgu ulang balik untuk projek mini ini, cikgu nak awak letakkan awak ni sebagai seorang pengatur cara komputer. Okay, pengatur cara komputer ataupun dalam bahasa Inggerisnya kita sebut sebagai programming. Programmer. So, cikgu nak awak letakkan awak ni sebagai programmer. Okay? Dan awak diberi satu projek untuk awak bina. Okay? So, untuk kita bina satu sistem ini, kita perlu ada 5 fasa. Okay? Biasanya programmer ni bila dia nak buat satu sistem, dia intim dalam kumpulan. Okay? Dan untuk buat sistem ni, dia tak boleh main redah je. Dia mesti ada step by step dia. Okay? Macam awak buat penyelesaian masalah matematik, dia ada step by step dia baru dapat jawapan. Begitu juga untuk buat sistem. Sekarang cikgu nak awak letak awak sebagai programmer. Awak nak buat satu sistem dan awak kena ada fasa-fasa ataupun langkah-langkah untuk membina sistem tersebut. Okay? So, untuk bina sistem ni, ada 5 fasa yang programmer ni mesti buat. Okay? Yang pertama, kalau awak tengok dekat sini, fasa analisis masalah. Okay? Yang kedua, fasa reka bentuk atau cara. Yang ketiga, fasa pengekodan. Yang kelima, fasa pengujian dan penyahpur pijatan. Dan yang kelima ialah fasa dokumentasi. Okay? Maksudnya, untuk fasa analisis masalah ni, awak diberi tajuk sistem awak. Awak nak kena bangunkan sistem apa. Okay? So, itu fasa analisis. Bila awak dah dapat tajuk sistem awak, dapat permasalahan sistem awak itu, so, kita analisis siapa pengguna sistem tersebut. Okay? Apa aplikasi yang boleh digunakan untuk membangunkan sistem tersebut. Okay? Okay, itu fasa yang pertama. Okey, pergi kepada fasa yang kedua, fasa reka bentuk. Untuk fasa reka bentuk ini, masa fasa analisis yang pertama tadi, awak dah tahu siapa pengguna kamu. Okey, awak nak bangunkan sistem ini menggunakan aplikasi apa. Okey, perisian apa. Okey, so fasa kedua ni, kita nak reka bentuk sistem tersebut. Okey, yang mesti ada dalam fasa reka bentuk tu, mesti ada pusudu kod, mesti ada carta alih dan mesti ada antara muka sistem tersebut. Awak nak design sistem awak tu macam mana dia punya interface antara muka. Okey, itu fasa yang kedua awak buat. Okey, kemudian pergi kepada fasa yang ketiga. Sekarang awak dah ada pusudu kod, awak dah ada carta alih, maksudnya awak dah ada jalan kerja macam mana nak buat sistem tersebut. So, awak pergi kepada fasa yang ketiga, iaitu fasa pengekodan. Okey, untuk fasa pengekodan ni, awak kena pilih pula. Sekarang ni awak dah ada pusudu kod, awak dah ada carta alih. Untuk fasa yang ketiga ni, awak kena buat atur cara. Buat coding. So, coding ni awak kena pilih bahasa pengaturcaraan mana yang awak nak guna. Okay? So, untuk projek kita, kita akan gunakan bahasa pengaturcaraan Python. Okay? Okay, so awak akan buat kod atau cara ni lah berdasarkan kepada pusudu kod dan carta alih yang dah dibuat pada fasa yang kedua. So, sekarang awak buat coding dia. Okay? So, bila dah siap coding, awak masuk kepada fasa yang keempat. Fasa keempat ni, awak nak uji sama ada coding yang awak buat tadi tu ada tak ralat. Okay, kalau ada ralat, awak kena nyah pijakkan ralat tersebut. Buang. Okay, bagi coding awak tu smooth, betul, semua berjalan dengan baik. Okay, so bila dah nyah pijak ralat semua dah okay, sistem berjalan, input masuk, proses keluar output yang betul, kamu kena buat dokumentasi untuk sistem tersebut. Okey, dokumentasi ni ada 2 cikgu ajar hari tu.
dokumentasi dalaman, dokumentasi luaran. Okey, ada beza. Dokumentasi dalaman ni adalah untuk pengatur caraan itu sendiri, untuk programmer itu sendiri. Bagi remind dia, coding ini untuk apa? Coding ni untuk apa? Okey. Kalau dokumentasi luaran itu ada dua. Okey, kita panggil dokumen pustaka dan juga manual pengguna. Dokumen pustaka ni untuk programmer juga, programmer lain yang ada dalam syarikat tersebut, dan manual pengguna ni untuk pengguna yang membeli sistem yang kita dah bina tu. Okey, macam mana dia orang nak install nanti, macam mana dia orang nak implement sistem tersebut. Okey. So, selesai 5 fasa untuk awak bina sistem. Okey. Manakala nombor 2, kalau awak tengok ini, 4 teknik asas pemikiran komputasional. Okey. Dalam setiap fasa yang awak buat tadi, fasa analisis masalah, fasa reka bentuk, pengekodan, pengujian, dokumentasi, awak kena ada teknik. Okey. So, ada 4 teknik asas yang awak kena gunakan dalam setiap 5 fasa tadi. Yang pertama, teknik leraian. Yang kedua, teknik pengecaman corak. Yang ketiga, teknik pengitlakan. Dan yang keempat, teknik peniskalaan. Maksudnya, dalam setiap 5 fasa tadi, mesti ada sekurang-kurangnya satu teknik yang mesti digunakan untuk buat proses setiap fasa. Okey. So, itu yang kita akan buat dalam pelaporan projek kita. Okey. So, untuk projek awak, berdasarkan kepada buku ni, okey, buku skor A ni, okey, muka surat 11. Okey, muka surat 11. So, untuk mini projek kamu, kamu hanya akan buat dalam ruang yang disediakan ini sahaja. Okey, so sekarang cikgu akan ajar macam mana nak buat fasa 1, fasa 2 dan juga sampai fasa 5 lah. Okey. Okey, so sekarang dengan kamu mesti ada buku ini. Okey, kita tengok. Sekejap ya. Okey. So, sekarang projek kamu cikgu bagi tajuk lain. Okey, dekat situ kalau awak tengok, dia punya permasalahan, tajuk projek awak eh. Anda dihendaki menyelesaikan masalah untuk mengira isi padu dan luas permukaan bagi sebuah kuboid. Okey, kat sebelah tu dia ada bagi kuboid. Okey, dia kata membuat pelaporan penggunaan teknik pemikiran komputasional bagi fasa pembangunan atau cara yang 5 fasa tadilah. Okey, so ini masalah awak sekarang. Tajuk sistem awak nak mengira isi padu dan luas permukaan sebuah kuboid. Okey, so kita pergi pada fasa yang pertama. Okey, sekejap ya. Okey, saya besarkan sedikit. Okey, ini tajuk kita tadi. So, untuk fasa pertama, kamu hanya ada satu teknik yang perlu kamu gunakan. Okey. Okey, untuk fasa yang pertama ini, okey, awak mesti gunakan teknik. Okey, jap. Sorry. Cikgu tukar pen cikgu dulu warna hitam. Okey. Lebih sedikit. Alright. So yang ni cikgu padam dulu. Okey. Alright. Warna hitam. Okay, so untuk fasa yang pertama, awak mesti menggunakan teknik. Ini ialah teknik yang paling asas ya, iaitu teknik leraian. Okay, mana dia masuk? Okay, teknik
Oh, sorry, sorry, sorry. Jap. Warna pensel dia tak cukup. Sekejap ya. Cikgu setting sekejap. Dia tak cukup. Brightness dia. Alright, okay. So, untuk fasa yang pertama ni, awak akan guna teknik yang paling asas iaitu teknik leraian. Oh, tulisan cikgu tak berapa cantik. Sekejap ya. Masukkan ni lah senang teks. Okay. Teknik leraian. Okay, ini yang pertama. Okay. Teknik yang paling asas ialah teknik leraian. Okay. So, bila kita sebut teknik leraian, kalau awak tengok definisinya ialah teknik yang memecahkan masalah satu masalah besar kepada beberapa masalah kecil. So, kalau awak tengok tajuk kita tadi, mengira isi padu dan luas permukaan kuboid. Okay, so untuk teknik leraian, bila sebut teknik leraian, awak mesti buat dalam bentuk awak cakap peta pokok. Okay, peta pokok tu macam mana? So, drawing, mana drawing? Sekejap ya. Okay. Awak mesti buat dalam bentuk peta pokok. Ha, dalam peta macam ni. Okay. Cikgu buat tak berapa cantik ya sebab cikgu menggunakan ni lah. Nanti awak buat macam cantik sikit. Okay. Sorry, cikgu undo balik. Memang tak cantik sangat ni. Okay. Okay. Mesti buat dalam bentuk ini ya. Okay, abaikan kalau tulisan cikgu, lukisan cikgu ni tak berapa cantik. So, sekarang mengikut tajuk awak ni, daripada satu masalah besar, awak boleh pecahkan kepada dua masalah kecil. Okay, sekarang masalah besar awak ialah mengira luar isi padu dan luas permukaan kuboid. Ha, ini masalah besar awak sekarang yang mesti awak selesaikan. Okey. Okey. So, macam mana awak nak nak selesaikan dua masalah dalam satu masa? So, untuk mudahkannya, awak pecahkan masalah besar ini kepada dua masalah kecil. So, sekarang masalah kecil yang pertama ialah awak ambil yang pertama ni, mengira isi padu. Okey? Mengira isi padu. Okey, ini masalah awak yang pertama, masalah kecil yang pertama. Okey. Mana nak ambil, nak alihkan dia. Okey. Lepas tu, yang kedua ialah mengira mengira luas permukaan. Okey. So, ini ialah fasa yang pertama, fasa analisis. Ha, maksudnya, setiap fasa tu cikgu kata kena ada sekurang-kurangnya satu teknik. So, untuk fasa pertama ialah teknik satu je yang awak guna, itu teknik leraian. Bila sebut teknik leraian,